Vanida Imran. Akhirnya pecah kesunyian. Luka yang disembunyikan. Bertahun-tahun malam itu, ribuan bintang bersembunyi di sebalik awan kelabu. Tetapi satu cahaya akhirnya muncul. Bukan di langit, tetapi dari hati seorang wanita yang terlalu lama membungkam. Vanida Imran, wanita yang selalu tersenyum di hadapan kamera, akhirnya berdiri tegak di hadapan dunia dan membuka lembaran gelap yang selama ini dikunci rapat dalam peti jiwanya. Ia bukan sekadar pengakuan, ia adalah jeritan sunyi yang telah terkubur selama bertahun-tahun. Dan malam itu, suara itu tidak lagi diredam. "Selama ini, saya diam, bukan karena saya lemah," katanya dalam nada perlahan, namun penuh keberanian. "Saya diam, karena saya percaya cinta boleh menyembuhkan segalanya. Tapi saya silap." Suara Vanida bergetar, matanya berkaca, namun dia terus bercerita. Bukan karena dendam, tetapi karena dia tidak mahu lagi menjadi tawanan luka sendiri. Nama Rashidi Ishak, suaminya selama lebih 2 dekad, bukan lagi disanjung sebagai pelengkap hidupnya, tetapi dikenang sebagai seseorang yang telah mencalar jiwanya dalam diam. Dalam diam itulah, Vanida menanggung setiap kata-kata tajam, setiap sikap dingin, dan setiap saat dia merasakan dirinya seolah-olah tidak cukup baik, sebagai istri, sebagai wanita, sebagai manusia. Dia menceritakan bagaimana rumah yang seharusnya menjadi tempat berlindung berubah menjadi penjara emosi. Bagaimana setiap pagi dia menyarungkan senyuman palsu demi anak-anak, demi masyarakat, demi menjaga nama suaminya. Betapa dia cuba mencari alasan untuk kekal, kononnya demi cinta, demi keluarga, demi agama. Tapi hakikatnya, dia hanya bertahan kerana ketakutan. Ketakutan akan pandangan orang, ketakutan akan kesunyian selepas perpisahan. Ketakutan jika dunia tahu betapa rapuhnya dia sebenarnya. Vanida berkongsi malam-malam sunyi, di mana dia menangis dalam diam. Takut air matanya kedengaran. Dia berjalan di dalam rumah seperti hantu, hadir tapi tidak terlihat, ada tapi tidak dirasai. Rashidi, katanya, semakin lama semakin menjauh. Dan apabila tubuh itu masih dekat, jiwa lelaki itu telah lama menghilang. Mereka berkongsi bumbung yang sama, tapi bukan hati yang sama. Kata-katanya, walaupun tidak selalu kasar, tetap melukakan. Nada sinis, sindiran, dan kadangkala hanya diam panjang yang membunuh sedikit demi sedikit semangat Vanida sebagai seorang wanita. Pernah satu malam, saya hanya berdiri di dapur selama sejam tanpa buat apa-apa. Saya hanya berdiri di situ, termenung. Saya tertanya-tanya, kalau saya hilang esok, adakah dia akan perasan? Katanya, dan senyap mengisi ruang selama beberapa saat. Saat itu tidak ada yang lebih memilukan daripada menyadari bahawa kewujudan seseorang boleh jadi terlalu biasa, sehingga tiada siapa peduli jika dia pergi. Namun, Vanida bukan wanita lemah. Dalam diamnya, dia mencari kekuatan. Dia menulis dalam diari, membaca ayat-ayat Al-Quran, berdoa setiap malam agar hatinya dikuatkan. Dia memujuk dirinya, hari demi hari, bahawa dia masih punya nilai, masih punya harga diri, walau di mata orang yang sepatutnya mencintainya, dia kelihatan tidak berharga. Dia berpegang pada prinsip, tetapi pada suatu titik, prinsip juga boleh runtuh jika hanya satu pihak yang berjuang. Pengakuannya malam itu mengejutkan ramai. Mereka yang melihat pasangan ini sebagai pasangan contoh, ternyata tidak lebih daripada lakonan yang dipaksakan. Vanida bukan ingin membuka aib, tetapi dia ingin membebaskan dirinya. Bukan dari Rashidi, tetapi dari bayang-bayang wanita yang selama ini dia paksa untuk kelihatan kuat. Wanita yang memendam segalanya kerana takut dunia tidak akan memahami. Saya mahu wanita lain tahu bahawa tidak apa-apa untuk melepaskan. Tidak apa-apa untuk mengaku bahawa anda sudah terlalu penat. Tidak apa-apa untuk memilih diri sendiri, walau setelah 20 tahun. Katanya, dan saat itu, seluruh ruangan sunyi. Sunyi kerana semua sedang menyedari betapa dalam luka yang disimpan oleh wanita sekuat Vanida Imran. Dalam dunia hiburan yang sering membungkus segala realiti dengan keindahan, kisah Vanida menjadi pengingat bahawa selebriti juga manusia. Mereka juga terluka, juga menangis, juga berperang dengan bisikan hati sendiri. Vanida memilih untuk berkata benar. Bukan kerana dia mahu simpati, tetapi kerana dia akhirnya sedar, diam itu bukan lagi kekuatan.
Diam itu menjadikannya lemah. Dan sekarang, dia mahu hidup sebagai dirinya yang sebenar. Tidak sempurna, tidak selalu tersenyum, tetapi jujur dan berani. Pengakuan itu tidak datang dengan penghujung manis. Rashidi tidak tampil menjawab, tidak ada pelukan semula, tidak ada permohonan maaf dramatik. Tetapi mungkin itu bukan yang Vanida cari. Dia tidak perlukan pengesahan dari sesiapa. Cukuplah dia akhirnya berkata, "Saya terluka, tapi saya masih hidup, dan saya akan terus hidup dengan cara saya sendiri." Dan begitulah malam itu berlalu, dengan seorang wanita yang bangkit dari puing-puing cinta dan melangkah ke dalam cahaya miliknya sendiri. Mungkin cahaya itu belum terang, belum hangat sepenuhnya. Tetapi untuk kali pertama dalam masa yang lama, ia datang dari dalam dirinya. Bukan lagi pantulan dari orang lain. Kini, siapa Vanida Imran sebenarnya? Dia adalah lambang kekuatan, bukan kerana dia tidak pernah jatuh, tetapi kerana dia jatuh dan memilih untuk bangkit, tanpa dendam, tanpa pekikan, hanya dengan kebenaran yang akhirnya diberi suara. Pagi itu, sinar matahari menyelinap masuk melalui celah langsir bilik Vanida. Dia duduk sendirian di meja kecil berhampiran jendela, cawan kopi suam di tangan, dan wajah yang terpahat dengan ratusan kenangan. Tangannya yang halus menggenggam erat bahagian bawah cawan, seolah-olah sedang mencari kehangatan bukan sahaja dari kopi itu, tetapi juga dari apa sahaja yang mampu membuatnya rasa masih wujud. Di dinding, tergantung satu gambar lama, dia dan Rashidi di atas pentas, tersenyum, senyuman yang kini terasa seperti kepingan sejarah yang terlalu jauh untuk dijangkau. Vanida menarik nafas dalam, menatap gambar itu lama-lama. Dia teringat akan bagaimana setiap pagi dahulu, Rashidi akan menyambutnya dengan diam. Bukan diam yang tenang, tapi diam yang penuh penolakan. Kadangkala dia akan mencuba menyiapkan sarapan, roti bakar, telur hancur, dan teh tarik kesukaan suaminya, hanya untuk melihat makanan itu dibiarkan sejuk di atas meja. Tidak ada kata, tidak ada terima kasih, hanya langkah-langkah berat meninggalkan dapur, seolah-olah segala usahanya tidak pernah cukup. "Mungkin dia letih," bisik Vanida waktu itu. "Mungkin aku terlalu berharap." Di ruang tamu rumahnya, masih terletak sofa lama berwarna coklat gelap, tempat di mana Vanida sering duduk menanti Rashidi pulang. Di sana, dia pernah tertidur dengan baju kurung yang masih rapi, hanya kerana berharap suaminya akan pulang awal untuk menemaninya makan malam. Tetapi pintu tidak berbunyi. Atau jika berbunyi, yang masuk bukan lelaki yang dulu dia kenal, tetapi seseorang yang penuh dengan kesunyian dan kebekuan. Vanida pernah cuba mencari dirinya semula melalui lukisan. Di salah satu sudut rumah, terletak beberapa kanvas yang pernah dia cut. Penuh warna biru dan kelabu, langit mendung, laut bergelora, burung-burung yang kehilangan arah. "Saya cuba mewarnai apa yang saya tak mampu ucapkan," katanya, sambil menyentuh salah satu lukisan itu. Ada satu lukisan yang berbeza, potret separuh wajah wanita dengan mata berkaca, tapi senyuman halus di bibir. "Itu saya," atau lebih tepat, "itu saya yang pura-pura kuat." Setiap kali dia melangkah keluar ke khalayak ramai, acara, tayangan perdana, majelis anugerah, Vanida memakai topengnya. Baju direka-reka terkenal, solekan sempurna, dan senyuman yang mempesona. Tapi di balik itu, hanya ada seorang wanita yang ingin didengari. Dia ingat satu malam selepas menghadiri anugerah hiburan, dia pulang dan membuka kasut tumit tinggi dengan tangan menggigil. Tumit kakinya luka, tetapi hatinya lebih perit. Rashidi hanya memandang sejenak sebelum kembali menatap skrin teleponnya. Tidak ada kata, tidak ada pelukan, tidak ada pengiktirafan. Dan malam itu Vanida menangis di bilik air, menyembunyikan suaranya di bawah aliran air paip. Vanida juga pernah cuba menulis puisi, diari kecil berbalut kain biru yang disorokkan dalam laci. Beberapa helaian sudah kekuningan. Puisi-puisinya penuh dengan metafora, burung yang dipenjara, laut yang menelan cahaya, dan bintang yang lupa bercahaya. Tapi satu bait kekal terngiang dalam fikirannya. "Aku bukan kayu, meski kau diam membatu. Aku bukan angin, meski kau biarkan aku berlalu. Aku adalah aku, yang mahu kau pandang, bukan sebagai beban, tapi sebagai teman." Momen-momen kecil inilah yang menjadikan kisah Vanida bukan sekadar cerita selebriti,
tetapi cerita tentang wanita yang terlalu lama terperangkap dalam bayang-bayang seorang lelaki. Kisah tentang pinggan yang diletakkan di atas meja tanpa dihargai. Tentang jemputan yang ditolak tanpa penjelasan. Tentang malam-malam di mana Vanida hanya ditemani suara penghawa dingin dan TikTok jam di dinding. Semua itu mengukir parut yang tak terlihat, tapi nyata. Namun sekarang, Vanida tidak lagi berjalan di atas jalan yang sama. Dia mula berjalan kaki di taman setiap pagi, berjumpa dengan wanita-wanita lain, mendengar cerita mereka, dan mendapati bahwa dia tidak keseorangan. Dalam setiap perbualan, dia menemui pantulan dirinya. Dalam setiap senyuman yang diberikan orang lain, dia mulai percaya bahwa hidup ini tidak perlu selalu bersandar pada seseorang untuk merasa cukup. Setiap helaan nafas kini terasa lebih ringan. Setiap langkah, walaupun perlahan, terasa miliknya sepenuhnya. Di ruang yang sama dahulu menjadi tempat tangisan, kini terdengar suara tawa anak-anak dan suara musik dari radio kecil yang dibelinya sendiri. Dan walaupun luka itu belum hilang sepenuhnya, Vanida tahu, luka juga boleh menjadi bentuk keindahan, jika kita tahu cara menerimanya. Dia kini tidak lagi mencari cahaya dari orang lain, karena dia telah menyalakan sinarnya sendiri. Dan barangkali, dalam diam, pembaca juga terasa seperti sedang duduk di sebelah Vanida, memegang secawan kopi, mendengar ceritanya, dan perlahan-lahan menyadari bahwa keberanian seorang wanita bukan diukur dari berapa lama dia bertahan, tetapi dari keberaniannya untuk akhirnya melepaskan dan memilih dirinya sendiri. Namun ada sesuatu yang Vanida tidak ceritakan sepenuhnya malam itu. Sesuatu yang membuat ramai yang mendengar pengakuannya merasa seolah-olah sedang menonton separuh daripada sebuah film yang belum tamat. Setiap kata-katanya kelihatan jujur, setiap emosi tampak tulus. Namun masih ada ruang kosong yang dibiarkan tergantung, seolah-olah ada sesuatu yang jauh lebih dalam yang belum disentuh. Mata Vanida, meskipun berkaca, menyimpan lapisan lain, bukan hanya tentang kesedihan, tetapi tentang satu rahasia yang belum waktunya untuk diluahkan. Beberapa rakan terdekat yang pernah bekerja dengannya mula bertanya-tanya, apakah benar segala penderitaan itu hanya dari dinginnya seorang suami? Atau adakah sesuatu yang lebih kelam yang telah lama dia sembunyikan? Sesuatu yang dia takut jika dibuka akan menggoncang bukan hanya kehidupannya, tetapi juga reputasi ramai orang. Ada satu malam, selepas selesai sesi temu bualnya, Vanida dikatakan terduduk lama dalam keretanya, enggan bergerak. Dia hanya menatap keluar jendela, dan ketika pemandunya bertanya jika dia oke, dia hanya menjawab, tak semua orang tahu kisah sebenar, dan mungkin itu lebih baik. Ramai yang mula menyusun cebisan, kenangan, gambar lama, temu bual terdahulu. Beberapa peminat setia menyadari bahwa sekitar tahun 2016, Vanida pernah menghilang seketika dari dunia hiburan, tanpa alasan yang jelas. Pada waktu itu hanya ada spekulasi. Konon katanya dia bercuti, atau menjaga anak, atau menulis skrip. Tapi kini, semua detik itu mula dilihat dengan perspektif baru. Apakah waktu itu dia sedang berada di ambang perpisahan? Atau, apakah dia menyimpan luka yang lebih besar, sesuatu yang tidak pernah diberitahu sesiapa? Di kalangan industri, ada pula bisik-bisik tentang satu insiden di lokasi penggambaran. Sebuah drama yang tidak pernah ditayangkan hingga ke hari ini. Dikatakan, Vanida pernah keluar dari set tanpa sepatah kata, meninggalkan kru dan pelakon lain dalam keadaan bingung. Ada yang berkata dia terima panggilan telepon yang membuatnya pucat sekelip mata. Ada juga yang mendakwa dia menangis di dalam bilik persalinan selama berjam-jam. Tetapi seperti biasa, semuanya lenyap di balik tirai profesionalisme. Tiada kenyataan rasmi, tiada penjelasan, dan kisah itu perlahan-lahan tenggelam. Sehinggalah kini, Vanida juga tidak pernah menyebut secara langsung punca sebenar keretakan rumah tangganya. Tidak ada tuduhan curang. Tiada skandal besar yang disebut. Hanya ungkapan samar seperti, saya hilang suara dalam rumah saya sendiri, dan saya bukan miliknya, saya hanya milik rasa takut. Kata-kata yang menusuk, tetapi juga menimbulkan lebih banyak persoalan. Adakah Rashidi menyembunyikan sisi gelap yang tidak diketahui umum? Atau adakah mereka berdua menyimpan satu kesepakatan diam, satu perjanjian senyap yang kini mulai retak? Tambahan pula, sejak pengakuan itu tersebar, Rashidi Ishak tidak pernah tampil memberikan apa-apa kenyataan balas. Tiada penafian,
Tiada pengakuan, tiada sepatah pun reaksi. Keheningan itu sendiri menjadi satu tanda tanya besar. Mengapa dia memilih diam? Apakah kerana rasa bersalah? Atau kerana ada sesuatu yang lebih rumit? Sesuatu yang hanya mereka berdua tahu dan dunia luar tidak akan pernah benar-benar faham? Dan disinilah misteri itu tetap hidup. Di sebalik senyuman baru Vanida, di balik langkahnya yang kelihatan lebih ringan kini, ada bayang-bayang yang masih bergerak di belakangnya. Dia mungkin telah membuka sebuah pintu, tetapi tidak membiarkan sesiapa masuk sepenuhnya. Mungkin kerana dia masih menunggu masa yang sesuai, atau mungkin kerana ada beberapa cerita yang lebih selamat jika dibiarkan terkunci, kerana tidak semua luka perlu dijahit di hadapan dunia. Tidak semua kebenaran perlu diungkap sekaligus. Dan mungkin, hanya mungkin, Vanida masih menimbang apakah dunia ini benar-benar bersedia untuk mendengar seluruh kisahnya? Atau adakah dia sendiri belum bersedia untuk menghadapinya? Sementara itu, penonton, pembaca dan peminat hanya mampu meneka, membina naratif mereka sendiri berdasarkan serpihan yang ditinggalkan. Setiap temu bual baru, setiap kiriman di media sosial, setiap isyarat kecil menjadi bahan bacaan yang diperhatikan dengan teliti. Kerana kita semua tahu, kisah Vanida Imran ini belum selesai. Dan barangkali, itu yang membuatnya tetap hidup dalam ingatan kita. Sebuah kisah yang belum berakhir. Sebuah kebenaran yang belum sepenuhnya dinyatakan. Sebuah rahasia yang mungkin tidak akan pernah sepenuhnya terbongkar. Dan malam pun kembali turun. Langit memadamkan cahayanya perlahan-lahan, seperti enggan mendedahkan lebih banyak daripada yang sepatutnya. Di ruang tamu, Vanida duduk bersandar di hujung sofa lamanya, memeluk lutut sambil mendengar rakaman lama. Suaranya sendiri membaca puisi dari tahun yang tidak lagi jelas dalam ingatan. Bait-bait itu kedengaran seperti gema dari seorang wanita yang tidak sama lagi. Tapi dia tetap mendengarnya, berulang-ulang, seperti mencari sesuatu dalam setiap getar suara itu. Mungkin makna, mungkin keberanian, mungkin jawaban. Jam di dinding berbunyi pelan. 1 kali. 2 kali. Suara tik-tak seperti nafas waktu yang tak pernah menunggu sesiapa. Di dapur, lampu dibiarkan menyala tanpa sebab. Dalam sinki, hanya ada satu cawan teh yang belum dicuci, dengan kesan bibir yang samar, mungkin dari malam semalam atau malam sebelumnya. Tak penting. Waktu di rumah ini kadang tak bergerak, atau mungkin terlalu perlahan untuk dirasai. Teleponnya bergetar di atas meja. Sebuah nama muncul, nama yang dikenali. Namun Vanida hanya memandangnya, tidak mengangkat. Tidak menghapus, tidak menyimpan. Dia biarkan skrin itu menyala sehingga gelap sendiri. Di seberang jalan, lampu jalan berkedip-kedip, seperti coba mengingatkan sesuatu, atau sekadar rosak. Di luar jendela, angin meniup langsir putihnya perlahan, seperti sentuhan yang terlalu lembut untuk digenggam. Dan dalam diam itu, Vanida bangun, melangkah ke meja, membuka buku notanya. Tulis sesuatu. Tapi selepas 2-3 perkataan, dia berhenti. Menutupnya semula. Diletakkan di sisi lilin kecil yang hampir habis. Sumbu terbakar pendek, tetapi masih menyala. Sebuah foto lama jatuh dari rak. Wajah 2 orang tersenyum, tapi matanya hanya melihat latar belakang, dinding kayu di belakang mereka, tempat dia dulu bersandar bila lelah. Sekarang dinding itu masih ada, tapi tidak lagi menyimpan bayang siapa-siapa. Dan malam terus berlalu, membawa bersamanya apa yang tidak sempat diucap, apa yang belum sempat ditanya. Apakah semua yang kita dengar dari Vanida adalah seluruh kebenaran? Atau hanya serpihan yang dipilih untuk dikongsi? Dia menarik nafas perlahan, dan di luar, bunyi kereta entah dari mana melintas cepat, seperti memotong satu momen yang tak pernah sempat lengkap. Langit gelap sepenuhnya, tapi mata Vanida masih terbuka.